السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على رسولنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وأهل بيته المطهرين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير كتاب الله القرآن الكريم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. الحديث أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Fadilatul Muhtaram, Tuan Imam, sahabat saya Ustaz Haji Muhammad Nasir, Tuan Bilal, para jemaah sekalian yang hadir di ruang legar yang cantik Surau Al-Mujahidin, para masyayikh, tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Tiada kalimat yang paling manis kita ucapkan di malam yang mulia ini, tepatnya malam ke-20 bulan Safar, melainkan bersyukur ke hadirat ilahi. Dengan izinnya, dengan takdirnya, tuan-tuan dengan saya dibagi peluang kesekian kalinya oleh Allah untuk menikmati suasana ibadah. Sama ada ibadah yang kita laksanakan ibadah mahdhah ataupun ibadah ghairu mahdhah. Dan bersyukur ke hadirat ilahi tatkala sebagian manusia tidak dibagi ruang yang baik untuk beribadah, ternyata tuan-tuan dengan saya ditempatkan oleh Allah di tempat yang paling mulia yang namanya dia adalah masjid. Tidak ada bumi yang Allah cipta, sebagaimana Nabi jelaskan, yang terbaik adalah yang namanya adalah al-masajid. Sehingga Nabi menjelaskan di Madinah Al-Munawwarah, khairul buqa fil ardi al-masajid. Sebaik-baik bumi Allah di muka bumi ini dia adalah masjid. Wa syarrul buqa fil ardi al-aswaq. Seburuk-buruk rumah Allah yang memang Allah cipta di dunia ini adalah al-aswaq, yaitu tempat-tempat yang namanya dia adalah shopping. Ini jelas sekali apabila Allah menyebutkan dalam konteks ayat, inna awwala baitin wudi'a lin-nas lalladzi bi Bakkah mubarakah. Yang pertama kali yang Allah cipta tempat sujud manusia adalah Makkahul Mukarramah. Sehingga dalam konteks pemahaman para ahli sunnah wal jamaah dan dijelaskan oleh Nabi, mana-mana orang yang sembahyang di Masjidil Haram, maka Allah akan bagi 100,000 kali ganda. Dan kita maklum tujuan hidup manusia adalah satu saja, adalah menuju la ilaha illallah. Dan Al-Quran memberikan penjelasan, وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Saya tidak cipta jin dan manusia, melainkan tugasnya 24 jam adalah menyembah Allah Subhanahu wa taala. Sekali lagi bersyukur ke hadirat ilahi. Tuan-tuan dengan saya dibagi peluang untuk berzikir, bermunajat, beristighfar, menunaikan solat maghrib berjamaah. Dari mulianya orang yang berada di rumah Allah, sehingga setiap langkah menuju ke tempat ini dia adalah ibadah. Tidak ada tempat lain yang dibagi ruang khas oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila memasuki satu kawasan melainkan adalah masjid. Dan kita maklum apabila kita melangkah ke rumah Allah, setiap langkah menuju ke rumah Allah ini dia adalah nilai yang tertinggi. Apabila kaki diangkat, maka Allah akan angkat darjatnya. Allah muliakan sepanjang perjalanannya. Apabila kaki sebelah menyentuh tanah, maka juga akan dipadam dosa-dosanya. Apabila masuk ke dalam masjid, doa khas Nabi ajar, Allahumma ftahli alayya abwaab rahmatik. Ya Allah, bukakanlah kepada kami pintu-pintu rahmatmu. Ini menandakan bahawa dalam masjid yang ada adalah rahmat Allah Subhanahu wa taala. Apabila kita masuk masjid, digalakkan lagi oleh Nabi tugas yang lain, supaya sembahyang tahiyatul masjid, menghormati masjid. Melainkan mereka yang ada di Makkahul Mukarramah, permulaan apabila mereka masuk Masjidil Haram adalah bukan tahiyatul masjid, tetapi dia adalah tawaf. Dan mana-mana orang berada dan masuk ke Masjidil Haram,
atau ke kawasan Al-Haram, maka mereka wajib menunaikan ibadah umrah, sama ada mereka dalam keadaan haid atau tidak. Ini semua pandangan 4 mazhab: Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad bin Hanbal. Mana-mana orang berazam untuk menunaikan atau pergi ke Masjidil Haram, maka wajib bagi mereka untuk menunaikan ibadah umrah, walaupun mereka adalah sebagian perempuan dia dalam keadaan haid. Ini adalah berbeza. Dan apabila masuk saja disunatkan untuk menunaikan tawaf qudum sebagai selamat datang kepada rumah Allah yang mulia. Ini dalam konteks pembahasan ilmiah betapa pentingnya rumah-rumah Allah itu, dan tidak ada doa yang paling tajam yang mudah Allah terima melainkan orang-orang yang berdoa dalam masjid. Jadi tahniah kepada tuan-tuan yang sampai saat ini masih dibagi ruang yang terbaik oleh Allah, walaupun belum pasti sama ada besok malam masa yang sama oleh Allah akan dibagi ataupun sudah berada di alam kubur. Sama ada malam ini adalah malam terakhir untuk berzikir ataupun tidak. Sama ada malam ini adalah malam yang terakhir untuk bertazkirah ataupun tidak. Sehingga Nabi Isa alaihissalam dia bagi ruang kepada manusia hanya 3 masa saja, yaitu alladhi qad madha, masa yang kita gunakan yang lepas, dan dia tidak akan pernah kembali. Sama ada kita susah ataupun gembira, masa yang lepas dia tidak akan pernah kembali. Yang kekal adalah amal itu sendiri. Maka itu beruntunglah orang-orang yang setiap hari-hari mereka terus diisi dengan kebaikan-kebaikan. Yang kedua, sekarang. Sehingga kata Nabi Isa, sekarang adalah hayatmu. Buatlah yang terbaik adalah sekarang. Sebab apa? Besok belum tentu lagi. Kematian tidak ada kena mengena orang itu sehat ataupun sakit. Kematian tidak ada kena mengena orang itu sibuk ataupun lapang. Kematian tidak ada unsur kena mengena dengan orang yang lanjut usia ataupun tidak. Sehingga kata Nabi Isa, buatlah yang terbaik sekarang. Sebab apa? Besok adalah masa yang belum tentu manusia akan hidup sama dengan sekarang. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, untuk menikmati pembahasan malam ini, biasa yang dibagi kepada saya adalah ilmu fiqh yang berkaitan dengan mazhab Imam Syafi'i ataupun juga dikaitkan dengan muqaranatul madahib atau perbandingan mazhab. Nantinya insya-Allah barangkali tuan-tuan tidak pernah mendengar atau pernah mendengar, bukan pembahasan kali ini yang terbaik. Kalau sekiranya nantinya ada pembahasan yang lagi baik, kita ikut yang lebih baik. Soalan-soalan di sini ada istilah an-nawafil awit tatawwu. Dalam Islam Allah mengekalkan dalam ayat istilah tatawwu. Barangkali kita boleh dengar dalam ayat ini potongan ayat dari surat Al-Baqarah yang biasa didengar di bulan Ramadan ayat ini. Tapi ayat yang berikutnya, ayyaman ma'dudat, فَمَنْ كَانَ مِنْكُمْ مَرِيضًا أَوْ عَلَى سَفَرٍ فَعِدَّةٌ مِنْ أَيَّامٍ أُخَرَ وَعَلَى الَّذِينَ يُطِيقُونَهُ فِدْيَةٌ طَعَامُ مِسْكِينٍ فَمَنْ تَطَوَّعَ خَيْرًا فَهُوَ خَيْرٌ لَهُ وَأَنْ تَصُومُوا خَيْرٌ لَكُمْ إِنْ كُنْتُمْ تَعْلَمُونَ. Dalam potongan ayat Allah menyebut tatawwu. Dalam Islam ada istilah wajib, ada istilah sunnah, ada istilah makruh, ada istilah haram, ada istilah mubah. Dalam perjalanan 24 jam manusia akan terserempak dengan hukum hakam ini. Sama ada dia melaksanakan yang wajib ataupun yang sunnah, atau sebagian terserempak melaksanakan yang haram ataupun yang sifatnya dia adalah makruh ataupun yang mubah. Ayat ini bercerita tentang tatawwu. Tatawwu dia adalah yang sunnah. Kalau kita perhatikan dalam banyak-banyak amalan yang tuan-tuan dengan saya amalkan dalam konteks ibadah Ramadan, ada juga yang sunnah tetapi tidak banyak. Contoh, puasa Isnin Kamis. Kemudian begitu juga puasa 6 Syawal, berpuasa di hari Arafah, kemudian berpuasa 10 Muharram, dan berpuasa di malam-malam atau malam abyad,
13, 14, 15. Ataupun Al-Aswad, malam-malam terakhir 27, 28, 29. Okey. Kemudian dalam zakat ada banyak istilah tetapi tidak banyak. Yang sunnah itu tidak banyak. Contoh, sedekah, kemudian berikutnya infak, ataupun berikutnya dia adalah hadiah ataupun hadaya. Dia tidak banyak. Yang melibatkan haji, dia ada istilah umrah. Walaupun umrah kali kedua dia adalah sunnah, dan umrah pertama dia adalah wajib. Sehingga semua mazhab, Abu Hanifah, Imam Syafi'i, Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Malik mengatakan umrah juga adalah wajib. Walaupun di sana ada istilah haji, haji ada haji tamattu. Tamattu maknanya buat umrah dulu baru haji, tapi mesti ada umrah. Kedua, haji ifrad. Dia buat haji dulu kemudian baru umrah. Mesti ada umrah. Yang ketiga adalah haji qiran. Niat haji dan niat umrah. Jadi keseluruhan umrah dan haji dua-dua adalah wajib. Tetapi melibatkan sembahyang, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Betapa luasnya pembahasan yang dibahas oleh para imam mujtahid. Bagaimana nantinya komen Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad bin Hanbal. Betapa banyaknya ibadah-ibadah sunat yang berbeda dengan ibadah-ibadah tadi. Sekarang persoalan yang paling besar, mana satu ibadah sunat dalam konteks sembahyang yang boleh salat jamaah dan tidak? Maksudnya dalam sembahyang sunat, mana sembahyang sunat yang boleh dilaksanakan berjamaah dan mana yang tidak? Yang kedua, di manakah di antara salat-salat sunat yang sunat muakkad dan sunat ghairu muakkad? Berikutnya, di antara sembahyang ibadah sunat, mana yang termasuk rawatib dan mana yang bukan rawatib? Bolehkah sembahyang sunat seperti katakan dia sembahyang sunat hajat yang umum? Bolehkah tak sembahyang hajat dilaksanakan dengan berjamaah? Berikutnya, bolehkah sembahyang sunat terus 4 rakaat? Tidak perlu dua-dua. Lalu kenapa dalam sembahyang sunat ada sembahyang sunat yang mesti dilaksanakan malam saja, tapi tidak boleh dibuat waktu siang? Ini insyaAllah nantinya kita akan kupas sedikit demi sedikit. Kita tengok dalam pembahasan ini bahawa yang namanya ibadah sunnah semua maklum, annahu yuthabu ala fi'liha wa la yu'aqabu ala tarkiha, iaitu sesuatu ibadah sembahyang atau ibadah yang lain yang bukan sembahyang, apabila kita buat maka kita dapat pahala, apabila tidak buat maka kita tidak berdosa. Cumanya apa pentingnya ibadah sunat? Wan nawafil jam'u nafilah. Ada pandangan wa imma an takuna tabi'atan lil fara'id kas-sunan al-qabliyah wal ba'diyah wa imma ghairiha. Jadi dalam konteks ini qala al-Hanafiyah. Kita tengok pandangan Imam Abu Hanifah dalam pertama ini sebelum Imam Syafi'i rahimahullahu taala. Kata Imam Syafi'i, Imam Abu Hanifah, tanqasimun nawafil 'inda al-Hanafiyah qismain, masnunah wa mandubah. Imam Abu Hanifah memberikan pembahagian sembahyang sunat, dia adalah dua. Kenapa Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad bin Hanbal memberikan penekanan khas dalam sembahyang sunat? Kenapa tidak yang lain? Rupanya wa afdalu ibadatil badan, sehebat-hebat ibadah badan adalah as-salah. Dia adalah sembahyang. Dan ini masyhur. Awwalu ma yuhasabu al-'abdu 'alaihi as-salah. Idza saluhat saluhat sa'iru 'amalihi wa idza fasadat sa'iru 'amalihi. Ini masyhur. Maknanya mula-mula manusia apabila dibungkus dengan kain kafan dan mereka dimasukkan ke liang lahat, persoalan pertama kali yang paling Allah tekankan dia adalah sembahyang. Jadi tidak heran apabila Nabi ditanya oleh para sahabat, dan sahabat sendiri bertanya kepada Nabi, dan Nabi memberikan ruang. Sila bertanya kepadaku.
sila mohon kepadaku. Kemudian sahabat ini minta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sesuatu yang besar. Ya Rasulullah, ud'uli, doakan saya, liyurafiqaka fil jannah, supaya saya nantinya ya Rasulullah dapat bersamamu, menjadi jiranmu nanti di surga. Kemudian Nabi tanya balik, "Aghayra dzalik?" Boleh tak minta yang lain? Sebab urusan surga adalah bukan urusan Nabi, yang menentukan dia adalah Allah. Kemudian sahabat ini menekan kepada Nabi, "Huwa dzalik." Ya Rasulullah, saya nak itu saja. Saya nak engkau doakan ya Rasul supaya saya dapat bersamamu di surga. Jawaban Nabi adalah jelas. Fa'alaika bikathratis sujud, hendaklah kamu banyak sujud. Sujud tidak ada melainkan dalam sembahyang. Sehingga dikatakan bahwa afdalu ibadatil badan, sebaik-baik ibadah badan dia adalah sembahyang. Sehingga dalam konteks hadis, istaqimu walan tuhsu wa'lamu anna khaira a'malikum as-salat. Jaga betul-betul, ambil perhatian yang lebih. Ketahuilah sesungguhnya sebaik-baik amalmu dia adalah sembahyang. Wala yuhafaz 'alal wudu illa mu'min. Tidak ada orang yang paling banyak memelihara wudhu melainkan orang-orang yang beriman. Dan Abu Hanifah memperinci persoalan ini. Sunat itu ada dua. Sebagaimana kenyataan ayat, "Faman tatawwa'a khairan fahuwa khairul lah." Tatawwu, sunat dia dibagi dua. Pertama, masnunah wa mandubah. Yang pertama istilah masnunah, yang kedua mandubah. Ada masnunah yang disunatkan, ada mandubah yang disunatkan. Dia lain kalimat, tetapi makna dia berbeza. Lain kalimat, makna dalam bahasa kita disunatkan, tetapi tujuan dia adalah lain. Was sunnah, makna sunnah ay masnunah, hiya al-muakkada allati wadhafa ar-rasul sallallahu alaihi wasallam ala adaiha wa lam yatruka ila nadiran. Rupanya istilah masnunah, istilah sunnah adalah sembahyang yang sangat-sangat ditekankan, di mana Rasulullah sentiasa melaksanakannya dan jarang sekali Nabi meninggalkannya. Itu namanya adalah masnunah. Jadi masnunah dia, nilai dia lagi tinggi daripada mandub, walaupun dua-dua bermakna sunnah. Jadi yang masnunah adalah amalan sunnah yang muakkadah, yang betul-betul ditekankan, di mana Rasulullah sentiasa melaksanakannya dan jarang sekali Nabi meninggalkannya. Alasannya apa? Isy'aran bi'adami fardhiyatiha, sebagai tanda syiar ketidakdiwajibkannya. Dia tidak wajib, tetapi Nabi sangat memberikan penekanan. Itulah Nabi jarang meninggalkan yang sunnah ini. Lalu yang mana yang sunnah itu nanti? Yang kedua, al-mandub. Bahasa kita sama, yaitu sembahyang yang disunatkan. Akan tapi istilah mandub huwa as-sunnah ghairul muakkadah allati fa'alaha ar-rasul sallallahu alaihi wasallam ahyanan wa tarakaha ahyanan. Jadi adalah ibadah sembahyang sunnah, tapi kadang-kadang Nabi buat, kadang-kadang Nabi tak buat. Sekarang kita tengok yang masnunah al-muakkadah, sembahyang sunat yang Nabi sangat-sangat ambil perhatian supaya umatnya melaksanakannya, dan dia tidak difardukan, akan tapi Nabi ambil perhatian khas dari pentingnya sembahyang ini. Kita tengok senarai di antara banyak-banyak sembahyang, ada sembahyang witir, ada sembahyang qabliyah, ada sembahyang ba'diyah, kemudian ada sembahyang syukriyatul wudu, kemudian ada sembahyang duha, ada sembahyang hajat, ada sembahyang istikharah, ada sembahyang witir, ada sembahyang tarawih. Agaknya di antara banyak-banyak sembahyang sunnah, mana sembahyang sunnah yang tertinggi, yang terpenting? Terpenting mengikut Nabi atas dasar wahyu Allah. Mungkin selama ini ya kita buat saja, tetapi rupanya dia ada senarai, ada yang paling Nabi bagi penekanan. Bayangkan
Kalau kita sembahyang duha mungkin 2 rakaat, 4 rakaat sampai 8 rakaat. Kalau kita boleh sembahyang tahajud barangkali boleh sampai 12 rakaat. Kalau sembahyang tarawih barangkali ada 8, ada juga yang 20, macam-macam. Kemudian sembahyang tasbihnya, sembahyang sunat mutlaknya. Di antara banyak-banyak sembahyang sunat yang kita buat, mana yang tertinggi, yang terpenting di antara sembahyang-sembahyang itu? Rupanya awalan as-sunanul muakkadah. Pertama, sunnah-sunnah yang sangat-sangat digalakkan. Digalakkan maknanya dia tidak wajib tetapi hampir dengan yang wajib. Itulah Nabi jarang meninggalkannya. First, yang paling tinggi nilainya di antara sembahyang sunnah ini jelas sekali, rak'atani qabla salatil fajr. Rupanya sembahyang 2 rakaat sebelum sembahyang subuh. La haula wala quwwata illa billahil azim. Saya perlu menjelaskan dari konteks ayat. Wa huma akidu ay aqwas sunnah. Rupanya sembahyang 2 rakaat sebelum subuh adalah sembahyang sunat yang paling ditekankan oleh Nabi, dan di antara sembahyang sunat yang tertinggi. Alasannya mungkin tuan-tuan sudah biasa. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam rak'atal fajri. Dia panjang. Tidak dibaca rak'atal fajri, rak'atainil fajri, tidak, sebab dia ada mudhaf ilaih sehingga nunnya dibuang. Mencukupi rak'atal fajri khairun minad dunya wa ma fiha. Tengok kedudukan hadis. Saya suka kedudukan hadis itu macam mana? Adakah sahih ataupun hasan ataupun dhaif dan sebagainya. Rupanya rawahu Ahmad wa Muslim. Begitu juga di sini At-Tirmidzi wa sahahahu an Aisyah. Hadis ini tidak ada langsung, tidak ada cacatnya. Lalu bagaimana maksudnya? Sembahyang 2 rakaat sebelum sembahyang subuh lebih baik daripada dunia dan isinya. Maknanya seandainya seluruh bandar utama ini, seluruh harta yang ada di bandar utama kita miliki, jauh tetap lebih berharga 2 rakaat sebelum subuh. Seandainya seluruh bandar Selangor, kemudian bahkan seluruh Malaysia kita miliki seorang, tetap lebih baik sembahyang 2 rakaat sebelum subuh. Seandainya Dubai, Arab Saudi yang kaya raya, US yang kaya raya, dan negara seluruh dunia kita seorang yang memiliki, tetap sujud 2 rakaat sebelum subuh lebih afdal. Orang-orang yang bijak dia akan berfikir, kalau sekiranya saya tidak sembahyang 2 rakaat sebelum, seakan-akan saya kerugian seluruh harta seluruh dunia yang kita miliki. Lalu rahasianya di mana? Tengok dalam pembahasan ini, qalat Aisyah. Bukan hanya satu hadis. Aisyah radhiyallahu anha memberikan komen tentang sembahyang ini, sebab Aisyah adalah orang yang paling rapat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana kata Aisyah? Lam yakunin nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ala syai'in minan nawafil ashaddu ta'ahudan minhu ala rak'atil fajr. Tengok kekuatan hadis, muttafaqun alaih. Muttafaqun alaih, tak perlu diperhatikan lagi. Sehingga kata Aisyah, Nabi tidak pernah memberikan perhatian khas yang paling penting mengikut Nabi dalam banyak-banyak sembahyang, melainkan sembahyang 2 rakaat sebelum fajar. Wa bina'an 'alaihi qalu. Atas dasar ini qalu ahlul ilmi, orang-orang pakar ilmu, para alim ulama, ya termasuk Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Syafi'i dan sebagainya, la yajuzu an yu'addiyahuma qa'idan aw rakiban. Sembahyang sunat sebelum subuh tidak boleh dilaksanakan dalam keadaan duduk. Kalau kita sembahyang, katakan kita sembahyang wajib, kalau kita mampu wajib berdiri. Itu tidak, sebab dia ada rukun. Kalau tak mampu baru duduk. Walaupun duduk terbaik adalah duduk di bawah. Ya. Yang terbaik adalah itu bagi yang mampu. Kalau sekiranya tak mampu, tak boleh juga dilipat, tentu di atas kursi. Alasannya jelas, sebab apabila duduk di bawah, dia boleh sujud ke tanah. Sebab ke puncak sembahyang dia ada pada sujud. Okey. Tetapi dalam sembahyang banyak-banyak sembahyang sunat, contoh tarawih, kalaupun kita mampu berdiri, dia boleh duduk. Tak ada masalah. Walaupun pahalanya dia separuh. Walau apapun,
sembahyang sunnah 2 rakaat sebelum subuh, orang yang mampu berdiri tidak boleh dilaksanakan dalam keadaan duduk. Hadzal ittifaq. Sehingga kalimat ini qalu la yajuzu ayyuddihima qa'idan aw rakiban biduni udhrin, melainkan dia uzur. Wa la yuqda syai'un min as-sunani siwal fajri. Ini pandangan daripada pakar yang begitu hebat sekali. Semua sembahyang sunat tidak boleh diqadha, melainkan orang yang tertinggal menunaikan salat fajar sebelum sembahyang subuh. Bayangkan itu dari pentingnya itu. Katakan macam ahli qarya, tuan-tuan ya biasa mungkin Imam Bilal, orang adalah biasa pergi surau, pergi masjid, tapi dia orang biasa dan dia biasa menunaikan sembahyang sunat sebelum subuh. Ketepatan pada masa tertentu dia ada uzur, sama ada sakit ataupun macam mana, atau kesibukan dan sebagainya, atau bangun lambat. Nah, untuk orang ini masih Allah bagi peluang untuk mengqadha 2 rakaat sebelum subuh. Persoalan, adakah langsung selepas sembahyang subuh atau menunggu naiknya matahari? Itu pembahasan lain. Sebab apa? Masyhur dalam hadis ataupun pandangan-pandangan al-mujtahidin bahwa tidak boleh melaksanakan sembahyang sunat selepas subuh dan asar, melainkan di Mekah Al-Mukarramah. Di Madinah tak boleh. Saya ulang, tidak boleh sembahyang sunat selepas subuh ataupun selepas asar, melainkan di Makkahul Mukarramah. Ataupun melainkan yang kedua, sembahyang yang ada sebab. Yang ada sebab, contoh tahiyatul masjid. Kita sudah sembahyang sunat, sembahyang fardu di Tamantun, datang balik ke Mujahidin, sedangkan waktu itu masih pagi lagi. Kemudian dia masuk sembahyang sunat tahiyatul masjid, dia boleh walaupun pas subuh. Ataupun sembahyang jenazah, sebab ada sebab. Kemudian dia laksanakan selepas subuh atau asar, dia tidak ada masalah. Namanya sembahyang ini ada sebab. Ataupun sembahyang qada, isya tertidur dia tidak sembahyang, kemudian masuk subuh dia sembahyang subuh, lepas subuh dia wajib qada isya. Di Makkahul Mukarramah dia berbeza. Walaupun ulama dalam konteks di Mekah pun ada perbezaan. Maknanya walaupun bebas, ada juga pandangan yang boleh sembahyang sunat di Mekah lepas subuh dan asar adalah orang yang baru melaksanakan siap, yaitu tawaf. Ya. Hadis yang diguna pakai boleh sembahyang sunat di Mekah 24 jam termasuk lepas subuh dan tawaf selepas asar adalah hadis yang berkaitan sahabat yang baru saja siap menunaikan ibadah tawaf. Lepas tawaf, ada sahabat lepas subuh dia sembahyang sunat. Ada sahabat sembahyang lepas asar dia sembahyang sunat. Rupanya sahabat itu adalah lepas baru habis menunaikan ibadah tawaf. Jadi ini hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, penting sekali dalam sembahyang sunat yang saya katakan adalah 2 rakaat sebelum subuh. Yang kedua, nilai yang termasuk sunat muakkadah 4 raka'atin qabla salati adh-dhuhri bitaslimatin wahidah. Li hadis Aisyah, rupanya walaupun mungkin kita jarang, sangat-sangat penting sembahyang sunat 4 rakaat sebelum salat zuhur. Sebelum salat zuhur 4 rakaat. Cumanya di sini ada 2 pandangan, boleh 2 rakaat salam, 2 rakaat salam. Tetapi yang pembahasan dalam kitab ini bahwa bitaslimatin wahidah, 1 salam pun tak ada masalah. Maknanya 1 salam. 1 salam bitaslimatin wahidah. Asalnya ada hadis li hadis Aisyah radhiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana la yad'u 4 qabla adh-dhuhri wa rak'ataini qabla al-ghada. Nabi, kata Aisyah, suamiku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak pernah meninggalkan sembahyang sunat 4 rakaat sebelum zuhur dan 2 rakaat sebelum subuh. Maknanya sembahyang sunat yang paling nilai tingginya yang Nabi jarang buat adalah sebagaimana yang tuan-tuan dengar. Ini thummal arba' qabla adh-dhuhri fil asah thummal kullu sawa'un. Kemudian hadirin, kenapa di sini ada penekanan 4 rakaat?
Bukan 2 rakaat. 2 rakaat bagus, memang digalakkan, dia termasuk sunnah muakkad. Tetapi kenapa 4? Ini liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, man shalla 4 raka'atin qabla adh-dhuhri, sesiapa sembahyang 4 rakaat sebelum zuhur, wa 4 ba'daha, 4 rakaat selepas zuhur, harramahullahu 'alan nar, Allah haramkan badan tubuh itu yang istiqamah 4 rakaat sebelum zuhur, 4 rakaat selepas zuhur, untuk disentuh oleh api neraka Allah Subhanahu wa taala. Rawahul khamsah dari Ummi Habibah wa sahhahu Tirmidzi. Hadis ini pun juga adalah hadis sahih. Tuan-tuan boleh cek dalam kitab Nailul Awtar juzuk ketiga muka surat 16. Itu penting. Jadi maknanya kalau sebelum ini kita buat sebelumnya 2, syukur dengan Allah. Tapi yang terbaik dia adalah 4. Kalau kebiasaan kita buat lepas Aisyah, lepas zuhur 2, yang terbaik sebenarnya dia adalah 4 rakaat, berpandukan hadis yang disebutkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian hadirin, yang anehnya bagaimana cara Nabi sembahyang 2 rakaat sebelum fajar? Ada kepanjang ataupun tidak? Rupanya kalau ikut keterangan yang disebutkan di sini, bahwa was-sunnah, yang sunnah dalam sembahyang 2 rakaat sebelum subuh, ayyaqra'a fi awlahuma surat al-kafirun. Sangat santai sekali. Selepas baca Fatihah, kita baca qul ya ayyuhal kafirun. Rakaat kedua, 2 rakaat sebelum subuh, selepas baca Fatihah, thumma qara'a qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bayangkan, sangat simpel, sangat mudah, dan Nabi buat ringan. Tidak ada bacaan yang panjang. Terus terang saya katakan, betapa hebatnya cara Nabi bersembahyang itu. Dia tidak panjang. Rakaat pertama lepas Fatihah dan qul al-kafirun. Rakaat kedua mencukupi lepas Fatihah qul Allahu ahad. Tapi hadiah yang Allah bagi sebagaimana yang disebutkan tadi. Cuma ada lagi yang terbaik. Untuk mencapai yang Nabi sebutkan tadi, lebih baik dunia dan isinya, wa ayyusallihima fi baitihi fi awwalil waqt. Ini mungkin yang rumahnya agak dekat ya. Yang terbaik 2 rakaat sebelum subuh dilaksanakan di rumah. Ya. Maksudnya itu untuk orang-orang jamaah-jamaah yang dekat. Tapi kalau jauh, barangkali agak jauh, mereka kemungkinan kalau sembahyang di rumah tak sampai bersama imam takbir pertama, itu adalah isu lain. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Berikutnya, banyak sekali pembahasan kali ini, cuma yang mungkin sudah mendekati waktu Isya. Saya tak nampak jam, sangat cantik sekali. Dah masuk Isya? Belum lagi sikit ya. Berikutnya hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, rupanya senarai ketiga dari sembahyang rawatib, kan ada qabliyah, ada ba'diyah. Ada yang qabliyah saja. Kenapa ada qabliyah, ada ba'diyah? Kenapa sebelum zuhur ada qabliyah, ada ba'diyah? Asar ada qabliyah, tak ada ba'diyah? Isya ada qabliyah, ada ba'diyah. Okey. Rupanya di sini wa masyru'iyyatus sunanil qabliyah liqat'i tam'i syaitan. Dia ada kena-mengena dengan syaitan. Sembahyang 2 rakaat rawatib sebelum ada kaitan dengan syaitan. Bagaimana? Syaitan itu bi ayyaqul innahu lam yatruk ma laysa bi fardin fa kaifa yatruk ma huwa bi fardin. Rupanya syaitan kalau nampak orang sembahyang qabliyah, hambaku ini, manusia ini, si fulan, dia tidak pernah meninggalkan yang sunnah, bagaimana lagi dia akan meninggalkan yang wajib? Ya. Itu kebiasaan. Jadi kebiasaan orang yang buat sunnah confirm yang wajib buat. Tetapi orang yang ngam, yang hanya buat yang wajib, tak mustahil yang wajib saja bermasalah. Dan mustahil yang sunnah dia buat. Jadi syaitan itu apabila nampak seseorang sebagai sunat qabliyah, itulah komen syaitan. Kalau yang sunnah saja dia buat, bagaimana pula yang wajib confirm dia buat.
Kemudian yang ba'diyah, kenapa ada sunat ba'diyah lepas maghrib, lepas isya? Rupanya dikatakan di sini lijuburin nuqsan ili yaquma fil akhirah maqama ma taraka min ali udrin kadisian. Rupanya sunat ba'diyah untuk melengkapi. Barangkali dalam sembahyang wajib tadi ada banyak kekurangan-kekurangan, kemudian ada yang lupa, ada yang tidak sempurna bacaannya, ada yang macam-macam. Itu rahasia, ada qabliyah, ada ba'diyah. Jadi hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ini penting sekali. Rupanya di antara senarai sunnat muakkad yang terpenting adalah rak'atani ba'da fardil isya, 2 rakaat selepas sembahyang isya, juga rak'atani ba'dal maghrib, 2 rakaat selepas sembahyang maghrib. Lalu adakah sebelum maghrib itu tidak ada? Adakah sebelum maghrib dia adalah tidak ada? Sebelum maghrib ada. Dia termasuk sunat rawatib, tetapi dia tidak muakkad. Saya ulang, sebelum maghrib, sehingga ada sebagian masjid, sebagian surau lepas adzan pap sembahyang. Rupanya ada, tapi dia tidak termasuk yang muakkad. Dia rawatib tetapi tidak termasuk muakkad. Itu saja. Cumanya kalau sembahyang sunat selepas maghrib, wa yusannu italatul qira'ah fihima kama kana Rasul sallallahu alaihi wasallam, sunnat bacaan dia dipanjangkan. Maksudnya lepas baca Fatihah, surah yang dibaca tidak sependek 2 rakaat sebelum subuh. Jadi sunnat dipanjangkan sikit, bukan hanya qul ya ayyuhal kafirun, tapi mungkin ambil ayat-ayat yang lagi panjang. Ini khas untuk 2 rakaat selepas maghrib. Cumanya di sana juga selepas maghrib ini ada juga sembahyang namanya salatul awwabin. Walaupun mungkin ya sebagian orang jarang ya salatul awwabin. Kenapa dia? Dia ada 6 rakaat, 6 rakaatin bi taslimatin aw thintaini aw thalatha. Dia boleh 6 rakaat ini boleh 2 salam, 2 rakaat salam, 2 rakaat salam. Kemudian 2 rakaat salam, 6. Boleh juga 4 rakaat 1 salam, 2 rakaat tanpa 1 salam. Kenapa penting? Jelas dalam sunat awabin ini disebutkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari riwayat Ammar bin Yasir, man shalla ba'dal maghribi 6 raka'atin. Sesiapa sembahyang 6 rakaat selepas sembahyang maghrib, 6 rakaat. Nabi minta 6 rakaat saja. Nama sembahyang itu sembahyang awabin. Awabin ini maknanya orang yang kembali kepada Allah. Ghufirat dhunubuhu wa in kanat mithla zabadil bahri. Dosanya akan diampun oleh Allah walaupun lebih banyak daripada buih di lautan yang sangat luas. Saya ulang, walaupun dosa yang dibuat oleh Bani Adam lebih banyak daripada zabadul bahri, maknanya buih seluruh lautan yang Allah cipta di dunia. 6 rakaat, nama dia adalah sembahyang awabin. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, fadil lagi berapa minit? Saya kejar-kejar masa ini. Oh, sudah hampir mendekati insyaallah. Jadi ini di antara sembahyang sunnah yang memang diajar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam konteks pembahasan di mana dibahas oleh semua para alim ulama, termasuk juga pendekatan yang digunakan oleh Imam Syafi'i rahimahullah taala. Cuma Imam Syafi'i di sini ada maksudnya dia ada pendekatan lain. Mana sembahyang sunnah yang baik dilaksanakan berjamaah dan mana sembahyang sunnah yang memang sangat-sangat tidak digalakkan untuk dilaksanakan dengan menunaikan dengan jamaah. Berbeza. Adakah sembahyang sunat hajat boleh dilaksanakan berjamaah? Nanti kita akan tengok ini. Mana sembahyang sunat yang mesti Nabi buat berjamaah ataupun tidak? Secara umum tidak ada orang sembahyang sunat sebelum maghrib, selepas maghrib yang dilaksanakan berjamaah. Tak ada. Tak ada orang sembahyang sebelum isya, sebelum zuhur dilaksanakan jamaah. Lalu Imam Syafi'i memberikan pendekatan ini inda Syafi'iyah, pandangan Imam Syafi'i, ma tusannu lahul jamaah wa ma la tusannu lahul jamaah. Jadi ada khas sembahyang yang memang disunatkan untuk dilaksanakan berjamaah dan ada juga sembahyang sunat yang tak dilaksanakan dengan jamaah.
Sekali lagi soalan-soalan yang timbul, ada masa yang sesuai, insya-Allah kita akan sambung persoalan ini. Cumanya sebelum menunggu 1-2 minit ini, tentu yang dilaksanakan berjamaah adalah sembahyang tertentu. Salatul Aidain, sembahyang hari raya Idul Fitri, Idul Adha. Okey, sudah Isya nampaknya. Saya akan ikut peraturan yang ada. Semoga Allah memberikan yang terbaik kepada tuan-tuan dengan saya dan dibagi peluang untuk meneruskan ibadah-ibadah yang sunnah, termasuk sembahyang tadi. Sampai sini dulu. Mohon maaf yang kurang, tuan-tuan boleh cek pembahasan tadi, Fiqhul Islam wa Adillatuhu juzuk yang kedua, muka surat 64, 65, 66, 67. Wallahu a'lam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.